Hai semua, jom hari ni kita dah tengok macam mana nak gunakan Grab Express. Apa itu Grab Express? Okay, Grab Express adalah sebuah perkhidmatan untuk tujuan hantar barang sama ada nak menggunakan motosikal ataupun kereta. Okay, lepas install, kita buka apps dan kita gunakan Grab Express. Okay, now masukkan alamat penghantaran untuk runner pick up barang dan juga masukkan alamat untuk delivery barang ke penerima ataupun receiver. Okay, next kita kena pilih vehicle, kereta ataupun motosikal. Okay, so dia akan keluar berapa rate delivery dan kemudian kita kena isikan details-details penghantaran. Okay, isikan details pengirim tu, nama kita sendiri ataupun nama owner tempat item untuk di pick up. Begitu juga dengan recipient, penerima, isikan nama dan nombor telefon dan juga detail-details yang sepatutnya. Sedikit tambahan untuk pengirim ataupun sender, perlu add notes untuk driver yang mana kita kena bagi instruction secara ringkas dan tuliskan nombor invoice untuk diserahkan kepada admin hub. Okey, seterusnya pilih beride untuk barang tersebut. Okey, untuk beride ni tiada tambahan charges, cuma kita kena pilih yang mana sebab untuk sebagai untuk makluman kepada rider ataupun driver. Okay, next klik payment details. Okay, so ini dia antara payment method yang disediakan. So boleh pilih lah nak prefer yang mana. Okay, last sekali kita kena book a delivery dan tunggu confirmation daripada runner. Itu saja, simple sangat kan?